Okay, Assalamualaikum and good afternoon everyone. Wakil kelas yang boleh broadcast dalam Telegram channel tu tolong sharekan link untuk kelas kita hari ni. Thank you. Boleh dengar tak suara saya? Okay, thank you. Thank you. Boleh dengar suara saya? Alright. So, okay, so saya just recap balik apa yang kita dah buat untuk minggu lepas dengan minggu ni. So minggu lepas kita dah buat measures of location. So measures of location tu ataupun kalau awak belajar nanti mungkin dia akan sebut the data untuk central tendency. So adalah location ataupun measure of central tendency. Dia represent data tu which yang famousnya adalah mean, mode dengan median. So itu adalah 6.2 measures of location. Dan saya dah juga ajar macam mana nak cari mean, mode dengan median untuk ungroup data dan saya bagi latihan dah 6.1 dengan 6.2 tu. So kalau ada lagi yang bermasalah untuk cari especially quartiles dengan percentile untuk ungroup data, boleh refer dekat video YouTube saya yang minggu lepas saya ada upload dan saya ada bagi link juga dekat dalam channel macam mana kita nak cari quartiles dengan percentile untuk ungroup data sebab mungkin ada yang tak berapa clear lah masa saya explain dalam lecture Rabu minggu lepas. And then okay, ada juga video seterusnya akan saya upload lepas ni adalah macam mana nak cari mean, mode, median, quartile dengan percentile untuk group data pula. So basically group data ni lebih mudah sebab awak pun dah pernah belajar masa dekat sekolah dulu kan, macam mana nak cari gunakan dia punya formula yang ada lower boundary plus kalau mode contohnya beza di antara mode frekuensi sebelum dengan cumulative frekuensi sebelum frekuensi sebelum frekuensi selepas, macam mana nak guna macam nak cari size class width, nak macam mana nak cari boundary dia, macam mana nak cari dia punya cumulative frekuensi kekerapan longgokan. So formula tu ada dalam group data untuk cari mean, mode dengan median which awak boleh refer video YouTube saya dan jugalah yang mana yang belum tengok tu. Okay, so petang ni kita akan masuk 6.3 measures of dispersion. So measures of dispersion tu berbeza dengan measures of location. So measures of dispersion ni kita nak tengok how the data is actually spread about the mean. So kalau awak perasan dulu awak ada belajar normal graph yang random distribution tu normal tu. Okay, dan tengah-tengah dia tu bukan dia punya median, tengah-tengah dia tu adalah dia punya mu ataupun dia punya mean. So itu adalah contoh how you see the data as actually spread. So kalau measures of location sebelum ni, perkara penting yang kita kena tengok adalah dia punya mean, mode, median, quartile dengan percentile. Tapi untuk measures of dispersion ni untuk 6.3 apa yang kita nak tengok adalah dia punya variance dengan dia punya standard deviation. So itu adalah common measures of dispersion lah. Nanti kalau awak belajar statistik dekat universiti pun awak akan jumpa lagi variance dengan standard deviation even if you tak further in maths pun. Okay, you still akan jumpa banyak variance dengan standard deviation dengan mean ni dekat dalam you buat research ke, you buat anything that related to statistic data memang akan banyak jumpalah measures of dispersion
iaitu variance dengan standard deviation ni. Secara generalnya, a bigger value of variance or standard deviation, sebab standard deviation tu cuma square root of the variance je. Okay, lagi besar value variance tu, lagi orang kata apa, besarlah data tu dia spread. Okay, dan menunjukkan bahawa data tu kurang konsisten lah. Maksudnya contohlah saya bagi H5P3 contohnya. H5P3 punya markah final exam semester 1 hari tu contohnya ada yang dapat 40 lebih, ada yang dapat 50 lebih, ada yang dapat 60 lebih, 70 lebih, 80 lebih. So dia punya variance tu akan jadi besar, meaning that data tu spread dia lebih luas compared to H5P4 yang mungkin dalam kelas tu semua orang pun dapat 70 lebih. Maksudnya tak ada yang dapat 40 lebih, 50 lebih. Tak ada, kebanyakannya dapat range dia between 60 ke 80 macam tu sahaja. Maksudnya tertumpu dekat tengah, so variance dia akan jadi lebih kecil lah. Okay, so itu yang orang kata apa, dan maksudnya data tu lebih konsisten. Maksudnya lebih konsisten tu data tu macam tak terlalu jauh bezanya, tak terlalu spread. So itu adalah measures of dispersion secara asasnya yang kita tengok mean dengan variance tu. Okay, so kita akan tengok juga variance dengan standard deviation ni pun sama macam measures of location dulu. Dia akan ada dua jenis. It's either for group data dengan group data. So berbezalah kan cara untuk cari dia, sebab kita tahu group data tu dia punya data tu mesti dalam interval, dan group data dia bukan dalam interval. So yang membezakan dia bukan table. Okay, kalau nampak ada table, tak semestinya dia adalah group data. Yang ungroup data pun kita boleh listkan dia dalam bentuk table macam tu. Okay, so boleh kita start macam tak ramai lagi ni. Okay, sekejap saya nak share dekat dalam Telegram channel. Sekejap, saya mute sekejap. Jangan lupa komen dekat chat supaya wakil kelas tahu yang awak hadir. Yang mana yang tak sihat, tak larat, on the way pergi college, baru kemas barang, ada apa-apa hal, tak apa, saya maafkan dan boleh tengok balik video ni lepas ni jangan tak tengok langsung. Tak baik macam tu kan. So kena tengok juga. Okay, thank you Khalif dah sharekan link dekat dalam Telegram channel. So hopefully yang lain pun buka lah. So tak nampak ramai pun hari ni. Dalam 50 lebih sahaja. Kelas saya ada 128 orang. So this is not even half daripada kelas. So boleh bagi tahu kawan-kawan kelas yang lain mereka kat mana. Okay, so kita teruskan. Boleh dengar kan suara saya? Kalau tak dengar atau ada apa-apa masalah, boleh Telegram saya ataupun boleh terus komen dekat chat tu ya. Boleh dengar kan suara saya? Alright, so jom kita start. Okay, so tadi saya dah cerita panjang lebar pasal
beza di antara measures of location dengan measures of dispersion. So measures of dispersion ni, the common measures yang kita akan tengok adalah variance dengan standard deviation, dan kita akan tengok dia dari segi ungroup data, cara kira dia dengan ungroup data dan juga group data. So this is a very basic thing dalam statistik. Awak mesti tahu macam mana nak cari variance dengan standard deviation. Sebab macam saya kata, awak bukannya semestinya akan sambung dalam bidang statistik ataupun matematik, tapi awak akan jumpa benda ni in whatever field you are doing, your degree, your thesis, final year project, mesti nak kena analyse data, mesti nak kena tengok statistik, mesti kena bermain dengan data. Otherwise tak adalah you punya eksperimen. Even you buat something yang related to non-numbers pun, kita kena akan ada juga cara untuk kita analyse the data juga. So boleh fokus betul-betul macam mana nak cari variance dengan standard deviation. And again, this is also what you have learned in school dulu, sama juga macam yang saya ajar H5P2 pagi tadi. Saya nak cari mean, mode, median, quartile dengan percentile untuk group data. So yang ni pun sama, kita dah pernah belajar dulu masa dekat sekolah. Just recall balik je what you have learned. Okay, so this is the formula for variance. You need your X and N is the number of kekerapan yang kita ada lah. So this is orang kata apa, dia punya okay, this is the set of our data. Sikit sahaja kita ada N kat sini. N is equals to 1, 2, 3, 4, 5, 6. So N is equals to 6 lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. N equals to 7. So N is equals to 7. So this is our numbers here. And then so kita senaraikan kat sini. Kenapa kena buat table? Sebab kita punya formula untuk dapatkan variance, kita perlukan dia punya summation of X squared. So sebelum kita cari summation of X squared, kena cari dululah X squared tu apa. So kalau kita ada X equals to 2, X squared dia 4. X equals to 7, X squared dia 49. X equals to 10, X squared dia 100 and so on. So kita bukannya summation of X squared tak sama dengan summation of X squared. Okay, so tolong hati-hati dengan notation dalam matematik ni. The bracket is very important. These are not the same. Alright, so that's why we have to find our X squared first to find our summation of X squared. So yang kat sini, apa yang penting adalah cara untuk awak guna calculator. So calculate dengan calculator. So X squared is equals to summation of X squared, which kita dah cari dekat sini, 519. So kita akan pakai formula ini ya. Anak-anak formula akan diberikan. You should be able to also can remember them kalau you buat banyak kali latihan. And also you kena orang kata apa, biasalah gunakan formula ni. Jangan masa nak exam baru kelam kabut nak refer formula, baru kelam kabut masa tu nak ni benda apa nak kena substitute. Jangan macam tu. So awal-awal ni you dah kena practice how to use the formula. Exam nanti you just check whether formula yang you ada tu sama tak dengan formula yang dia bagi. Formula yang ingat tu sama tak dengan formula yang dia bagi. Okay, summation of X. Okay, summation of X is 51. So 51 squared over N. Our N is 7. Divide by N minus 1. N minus 1 is 7. 7 minus 1 is 6. So sekarang hanyalah orang kata apa, how you actually use your calculator. 24.5714. So this is the variance, ataupun dia boleh juga jadi macam ni lah. Okay, so your standard deviation adalah square root pada variance, which is 4.957. So this is how you find your variance dengan standard deviation menggunakan maklumat yang dia bagi. Nampak saya buat dalam bentuk table ini untuk kita lebih senang nampak sahaja. Alright. Okay, seterusnya. The data below show the marks obtained by Nick and Fish in 5 tests.
So dia ada let's say MacBus 1, MacBus 2, MacBus 3, MacBus 4, MacBus 5 lah. So ini adalah markah untuk NIC dan ini adalah markah untuk FIS. So kita kena cari better overall performance. Kita nak tengokkan siapa yang dia punya data lebih konsisten. So kalau sekali imbas kita nampak lah macam mestilah nampak NIC punya lebih konsisten markah dia sebab semua 80 lebih berbanding dengan FIS punya markah. Kita tengok markah FIS dia ada yang 60 lebih, ada yang 70 lebih, ada yang 80 lebih, ada yang 90 lebih. Okey, tapi macam mana kita nak showkan yang markah NIC ni lebih baik? Kita nak showkan dia. So, kita kena buatlah dia punya variance untuk cari dia punya standard deviation tu juga. Okey, so sekarang kita tengok. Okey, so kalau awak perasan dekat sini kita ada value of X kita. Dekat sini kita ada value of X juga. So saya akan gunakan pen biru untuk markah NIC. So kita perlukan tadi summation of X. So summation of X adalah 80 plus 80 plus 80 plus 80 plus 85. So 80 plus 80 plus 80 plus 80 plus 85. So total untuk X ni adalah 405. Okay. And then kita perlukan juga summation of X squared. So kalau awak nak buat table macam tadi pun boleh. Tapi kalau tak nak pun tak apalah sebab ni markah ni 5 sahaja. Okay. Kalau kita punya data tu ada sampai banyak 50 ke contoh 20 pun dah kira cukup banyak dah untuk kita tak nampak yang mana satu sebenarnya lebih konsisten markah dia. So kita boleh guna table juga untuk buat dia punya value X dengan X squared ni. So masukkanlah dalam calculator 80 squared plus 80 squared plus 80 squared plus 80 squared plus 85 squared. So jawapan dia adalah 32825. So ini summation of X squared. So kita ada tadi punya formula untuk kita punya variance. So variance kita punya formula adalah summation of X squared 32825. So bila kita start dengan topik data ni kita banyak bermain dengan nombor. So bila banyak bermain dengan nombor so tend to buat careless mistake. So I hope that everyone, saya tulis dulu formula dia supaya awak nampak. I hope that everyone please be very careful. Then the best thing about this chapter adalah awak boleh check jawapan dia menggunakan calculator. So sebenarnya bila dah kira-kira ni you can check your answer with the calculator, but then I really have to teach you how to do this, the working, because your final exam might be in subjective, so bukan objective dah. So you have to know how to do the working for every question. Okay, over n minus 1. So masukkan je dalam formula tu. Okay, macam lambat sikit lah kan. So you pun boleh buat sendiri. 405 over 5 divide by 4. So sekarang cara untuk awak cari dia punya apa tu? Ni kira guna calculator je. Markah dia 5 and then dia punya standard deviation adalah 2.24. If I'm not mistaken. Nanti boleh check. Alright, next one kita cari juga summation of X sama dengan berapa. Summation of X adalah 405 juga. Summation of X squared adalah 69 squared plus 78 squared plus 80 squared plus 80 squared plus 98 squared equals to 33249. So masukkan S squared is equals to 33249 minus 405 over 5 divided by 4. So the answer is
Alright. So standard deviation is square root of 111 is equals to 10.55. Okay. So kita juga boleh check, this is the measures of dispersion. Kita juga boleh check dia punya mean markah. Okay, kita tengok mean untuk ni. Mean untuk ni. Mean markah lah, purata markah dia semua kan. Purata markah dia semua macam kira pointer awak tu. Okay, 80 plus 80 plus 80 plus 85. Summation of x over n. Kita dapat 405 over 5 which is 81. Untuk Nick pun 405 over 5. Untuk Fiz pun awak tengok jumlah markah dia 405 bahagi 5 kita dapat 81 juga. Okey, so maksudnya mean dia sama. Purata markah dia orang dua orang ni sama. So markah siapa yang lebih bagus? So, kita tengoklah dia punya standard deviation. It turns out that markah Fiz ni, markah Nick ni yang warna biru ni lebih bagus sebab dia punya spread of the data tu lebih kecil berbanding dengan markah Nick. So saya boleh sebut dekat sini ayat dia itulah. Saya kata by comparing the variance and standard deviation, Fiz mark shows a greater, okay, ni yang pentingnya, a greater dispersion. So Fiz marks are less consistent. So this is what I'm talking about tadi sebelum saya start ajar measures of dispersion. Kita kata variance dengan standard deviation ni kita nak tengok how the data is actually spread. So lagi besar dia punya standard deviation, lebih besarlah data tu dia spread. So dia kurang konsisten compare dengan standard deviation yang lebih kecil, maksudnya data tu lebih konsisten. You can see from the data that we have here. So nampak tak markah Nick ni dia semua 80, di antara 80 sampai 85. Tapi markah Fiz ni ada yang 60 lebih, ada yang 70 lebih, 80 lebih, 90 lebih. Walaupun purata dia orang sama. Tetapi dia punya konsistensi tu berbeza markah dia. Okay, untuk Nick dengan Fiz. So hopefully you dah nampaklah gambaran measures of dispersion ni. Kenapa actually kita ada kita menggunakan kita gunakan standard deviation dengan variance untuk mengukur kita punya data tu. Sebab kadang-kadang bila kita tengok mean dia sama. Tapi bila kita tengok dia punya dispersion dia berbeza. So kat sini lah. Okay. Alright. Okay, so tadi untuk ungroup data. So kita teruskan kepada group data pula. Okay, semua orang. Okay, bila kita bermain dengan group data ni. Okay. Kita perlu buat dia punya table lah untuk dapatkan kita punya X dengan F dengan Fx dengan Fx squared. So kita tengok formulanya berbeza bila kita menggunakan tertutup pula. Okay. Dia berbeza bila kita deal dengan group data dengan ungroup data. So tadi adalah untuk ungroup data. So ini untuk group data, nampak formula dia berbeza. Okay, so kita ada dekat sini Fx squared dengan Fx yang squared over n. Okay, yang ni lebih kurang sama. Kenapa? Sebab untuk group data, dia punya data tu dia ada interval. So bila ada interval, kita boleh cari dia punya midpoint X dia. Dan juga untuk setiap data tu dia ada dia punya frekuensi dia sendiri. So bila data tu dia ada frekuensi, so kita akan pakai formula yang inilah. Formula yang group data ini. Okay, so kita buat dulu dia punya table. So dekat table dia tu kita ada marks
kita ada midpoint. Okey. X. Okey, so ini adalah intervalnya. Okay, so ini adalah interval dia. Saya ingat pula saya buat. Saya ingat macam mana nak cari midpoint of the interval. So 0 plus 20 over 2 we will get 10. 20 plus 40 over 2 we will get 30. 40 tambah 60. 100 bagi 2, 50. 60 plus 80 we get 70. And 80 plus 100 we get. Okay. So ini adalah kita punya midpoint untuk soalan kita ni. Kenapa pula yang ni lain dia punya midpoint ni? Sekejap ya. Okay, yang saya kira ni salah lah. Tak apa, nanti boleh tengok betul ke salah. Alright, so seterusnya adalah kita punya value of frequency. So F 29, 42, 26 and 14. Okay, Fx adalah F multiply with X. So 9 times 10 is 90. So I have to calculate again. 29 times 30 is 870. Okay, 42 times 50 is 2100. 70 times 26 is 1820. And lastly, 90 times 14 is 1260. Okay. Kalau saya ada salah kira petang-petang ni, bagi tahu ya. Alright. So this one is 2100. And then what also we need is F times X squared. Okay. Kita perlukan summation dia. So kita perlu cari juga Fx squared ni. Okay, macam mana nak cari Fx squared? Tadi kita dah ada F, kita tak ada X squared. So kalau awak nak buat, saya suka dulu cari dulu X squared apa. So X squared is equals to 100. 3 squared is 9. 900. 2500. 4900 and 8100. Okay, and since we want our F times X squared, so senanglah kita just darabkan je. 9 times 100 is 900. Tulis elok-elok cikgu, nanti awak nak kira 900. And then 29 times 90 is 21600. 2500 times 42 is 105. 50 kuasa 2, 2500 darab 42. 105 000. 4900 times 26 is 127400. And then last kali we have 8100 times 14, which is equals to 113400. Alright, so these are the values that we want. Remember, we want the summation of Fx squared. So this is our Fx squared. So the summation would be, okay, saya tulis baik-baik tadi.
check ada tak kosong yang tersalah. Okay, awak boleh kira lah sama-sama dengan saya ni. 127,400 plus 113,400. So for those yang tak berapa suka konsep tapi sukakan pengiraan, this topic 6, 7, 8, 9, 10 statistics is suitable for you. Okay, 3683. Saya harap saya tak salah kira lah ya petang-petang ni. 368, 300. So kalau kita salah kira nanti tak dapat jawapan because we can check this answer using calculator. 127,400 and 113,400. So saya double check sahajalah. Three six eight three zero zero. Okay, kalau ada salah bagi tahu dekat komen tu. Madam 261. Oh, thank you. Thank you Ming Hui. Saya dah kata dah saya salah tulis. 216 ni salah ya. Tu saya kira 900 darab 26. Sorry. 900 darab 29. 261 tapi saya tulis 216. So 261 261. Okay, so meaning that my summation is wrong lah here. So this is why this question can be time consuming because we are checking each and every answer very carefully sebab itu yang kita akan gunakan dekat dalam kita punya calculation. Okay, 372,800. So summation of fx squared is 372 and 800. So this is the correct one. And then we also need to find our summation of fx here. Summation of fx. So this is your fx. So that the summation of fx. Okay, tengok betul-betul. Tapi saya salah kira. 90 plus 27 plus 870 plus 2100 plus 1820 plus 1260 is 6140. 6140. Okay, what is the value of n? N adalah kita punya summation of f. Frekuensi kita berapa? So this is our value of n. Here is this one. So summation of f is equals to 9 plus 29 plus 42 plus 26 plus 14. It's not that I tak kira sebelum ni. It's just that I want to check whether my calculation is actually correct or not. So the question asks you to find its mean, variance and standard deviation for the data below. So what we need first is to find the mean. So kita tahu mean adalah mean is equals to summation of fx. Summation of fx over summation of f, which equals to 6140 over 120 is equals to 51.17. So this is your mean. How about your variance? So variance punya formula, still remember, it is summation of fx squared minus summation of fx squared. So bezakan yang squared tu over n divide by n minus 1. So you will get 372,800 minus 6140 squared over 120 divide by 119. So you will get 488
0.64. So this is the value of your variance. This is the value of your mean. So what is the standard deviation? The standard deviation is equals to square root of your variance, which equals to 22.11D. That's it. Okay, so that's your mean, variance, and the standard deviation that the question asks you to find. You can find them using just the formula, but before that you must find the correct value of summation of f, summation of fx, and summation of fx squared. So ni semua dalam table lah. Awak tahu kan saya tak ni sangat lukis table ni ah. Macam ni lah table, awak buat table cantik-cantik kan. Kat sekolah dulu dah belajar dah buat table. So this is how your table should look like, so that you can find lah your summation of fx, summation of fx squared, and so on too. Okay. Okay. Alright, so ni sebenarnya dah ada dah table untuk awak. The question asks you to find the standard deviation correct to 2 decimal places. Okay, so we have those remaining times untuk awak try buat sendiri. All the answer here. So saya dah letak dah dekat sini dia punya ruang kosong ni untuk awak kirakan what is the standard deviation from the variance. Okay, dan nanti kita akan tengok dalam tutorial how to answer this question B, tapi kena dapatkan dululah dia punya summation of x, summation of f, summation of fx, summation of fx squared, supaya awak boleh cari dia punya standard deviation. Okay, so untuk part B dengan ni how to answer this one, I will let you know later. Okay, so another one, we also have this group data, okay, with its frequency. Kata find the standard deviation pun sama jugalah. Okay, dan saya akan terangkan dengan lebih lanjut untuk jawab soalan B ni dalam tutorial nanti. So tolong cari dulu dia punya standard deviation untuk dua soalan ni. Example 23, wow ada dua. Okay, dengan example 23 lagi satu ni, so tolong try buat. Okay, so ini dua soalan ni DIY. Okay, cari dulu dia punya standard deviation, then we will discuss in class how to answer this question B. Alright. Okay. Last kali, the skewness. Okay, so there are two types of skewness yang kita akan belajar dekat dalam awak punya syllabus ni. Satu, skewness yang kita cari menggunakan value of mean dengan median, dan lagi satu value yang menggunakan mean dengan mode. So there are two types of way how to find the Pearson coefficient of skewness. Biasalah Pearson ni nama orang. Coefficient of skewness ni adalah benda yang kita nak cari. So Pearson coefficient of skewness ni simbol dia adalah okay, yang kita nak ni ni Pearson skewness. Okay. So nanti kita akan tunjuk macam mana nak cari Pearson's coefficient of skewness, tapi nak cari Pearson's coefficient of skewness mesti ada tiga benda ni. Yang pertama adalah mean, seterusnya standard deviation dan juga median kalau awak nak gunakan yang pertama, dan kalau awak nak gunakan yang kedua kita perlukan mean, mode dan juga standard deviation. So adakah jawapan awak nanti akan sama? Tidak, akan berbeza sebab satu kita guna median, satu kita guna mode.
Okay, dan kita akan tengok nantilah kalau soalan tu kat atas je kita dah cari mode, maksudnya masa nak cari Pearson coefficient of skewness tu kita pakai formula ni. Kalau soalan tu dekat atas dia suruh kita cari median, dan soalan bawah dia suruh cari Pearson coefficient of skewness, ini formula yang kita pakai. Let's say kalau soalan tu memang dia suruh kita cari median, suruh cari mode pun dia suruh cari, so kita boleh guna mana-mana formula yang kita nak, sama ada this one, okay, or this one. Lupa pula nak letak dalam table sebab selalunya kan yang dalam table ni adalah formula yang awak perlu hafal kan. Okay, dan ini pula cara nak baca dia punya shape of the distribution, sama ada dia positively skewed, negatively skewed ataupun dia symmetrical, dengan cara kita refer kepada dia punya value of mean dengan mode. Okay. Okay, pun sama, kita akan tengok ni lebih lanjut nanti dalam tutorial. Okay, kita sambung dalam tutorial. Yang penting untuk petang ni adalah awak gunakan formula untuk cari variance dengan standard deviation of these two example first. Then we will continue with topic 6 ni dekat dalam tutorial. Macam mana nak jawab soalan B dan macam mana nak kira skewness ni. So itu sahaja untuk petang ni. Okay, ada masa lagi 15 minit lebih kurang ni, bolehlah guna untuk awak cari dia punya variance dengan standard deviation tu. So dah habis dah topik 6 kita, bila kita dah belajar macam mana nak cari nak cari variance dengan standard deviation serta skewness tu, Pearson coefficient of skewness tu, maksudnya dah habislah topik subtopik 6.3 dan dah habislah topik 6 kita. So hari Rabu nanti untuk lecture kita akan masuk topik 7, permutation and combination. So as I said earlier, topik 6, 7, 8, 9, 10 ni adalah berkaitan dengan statistik, which means apa yang awak belajar dekat topik 6 berkait dengan topik 7, berkait dengan topik 8, 9 dan juga 10. So itu semua adalah statistik, dan group discussion yang kita akan buat ni akan gunakan topik 6 ni. So nanti saya akan bagi dia punya instruction nak buat apa untuk group discussion. So itu sahaja daripada saya hari ni. Nanti saya akan bagi nota yang lengkap untuk awak completekan nota topik 6 ni. So ada apa-apa masalah boleh bagi tahu saya, dan sekarang cuba try cari standard deviation dengan variance menggunakan formula yang kita dah belajar tadi. So itu sahaja daripada saya. Thank you everyone. Have a good day and Assalamualaikum.